Solat duha, penyata kesyukuran. Daripada Abu Dzar radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa sungguhnya Nabi bersabda, sedekah pada setiap pagi telah menjadi satu tuntutan atas sebab nikmat setiap sendi daripada setiap orang daripada kamu semua. Tuan-tuan, Allah bagi tubuh badan kita ni dia ada sendi-sendi ni. La ilaha illallah. Semua nikmat-nikmat ni tuan-tuan, ketika Allah tarik baru kita tahu betapa besar nikmat ini. Hari ini orang ramai orang merasakan salah satu nikmat Allah iaitu bernafas. Apabila sebahagian daripada kita kena COVID-19, dia tak boleh bernafas, dia sakit dada. Baru berasa besarnya nikmat bernafas di setiap saat ni. Besar, no? Senang je kita bernafas. Okey. Jadi anggota badan kita ni ada 360 sendi. Kesemuanya ada cukai. Dia sebenarnya ada cukai harian. Dan nak bayang kesemua nikmat 360 sendi di badan kita ni, Nabi kata 2 rakaat duha. Itulah bayaran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bayaran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Buatlah tiap-tiap pagi, no? Kita sembahyang yang paling utama sekali, sembahyang 5 waktu cara berjemaah lah. Itu yang paling utama. Jatuh pada tangga yang kedua, solat sunat witir. Solat witir lebih utama daripada tarawih. Solat witir lagi utama daripada sembahyang-sembahyang rawatib, ba'diyah qabliyah solat. Noh, dia duduk di tangga kedua selepas solat fardu. Selepas solat fardu sangat besar. Sangat besar. Noh, jangan tinggal witir. Nabi pernah bercakap kepada Abu Hurairah secara sangat rapat. Nabi kata, wahai Abu Hurairah, ini pesanan seorang kekasih, janganlah tinggal puasa 3 setiap bulan dan janganlah tinggal setiap hari solat witir 3 rakaat. Noh. Dan apa satu lagi? Saya tak ingat. Puasa 3 hari setiap bulan, witir dan duha. Jadi tuan-tuan sekalian, tubuh dan kita, nikmat yang Allah bagi tak terbayar, no? Nikmat sebatang gigi lah kalau orang nak buat implan 5000. Waktu tu baru dia termenung, dia rosak lah. Besarnya nikmat Allah. Satu jari berapa, sekali bernafas berapa. Ada ribuan proses dalam tubuh badan kita. Selalulah sebut dengan Allah. Terima kasih.